Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And a very good evening to all my viewers of Dr. Zailah Live. Kepada my subscribers, welcome. Saya mula awal sikit malam ini sebab I don't want to ensure satu jam bersama dengan Profesor Dr. Abdul Karim bin Alias. So at the beginning, saya mohon kepada semua, so prepare your questions and also please like and share supaya lebih ramai orang di seluruh sana dapat join pada malam ini. Alright. So saya sangat faham sebenarnya banyak message yang permintaan kepada saya supaya fokus kembali kepada teaching and learning process dalam kelas. Sekarang saya tahu kita semua dalam situasi pandemik yang agak meruncing dan kita harus sekarang ini menguasai online learning, because I think kita akan berada dalam online learning ini dalam masa yang agak panjang. Okay, so kita seharusnya go forward, okay, untuk menimba ilmu yang sebanyak mungkin. Bagaimana kita nak melaksanakan pengajaran dan pembelajaran ini dalam abad ke-21 ini, khususnya di era pandemik. So malam ini insyaAllah saya sebenarnya dah survey-survey cari siapakah orang di Malaysia ini yang patut kita bawa kepada anda semua. Ya, dalam KPM kepada cikgu-cikgu, kita akan berkenalan dengan orang yang begitu saya kagumi, ya, orang yang dah lama dalam bidang digital learning. In fact, dalam beliau daripada Universiti Sains Malaysia, di mana dalam blueprint, ya, dalam blueprint Kementerian Pendidikan Tinggi, Pelan Pembangunan Pendidikan Kementerian Pendidikan Tinggi yang nombor 9 itu khusus kepada online learning, beliau lah orang yang bertanggungjawab. In fact, he's the owner of the initiative 9, iaitu online, global online learning. So, alhamdulillah kita bersyukur. So, before we start, kita ada few minutes. Sementara you all share, share lagi. Okay, saya nak membacakan biodata beliau supaya nanti bila dia masuk, kita terus saja bersembang. Okay, sebab mungkin dah ramai ni, saya ingat saya buat masuk terus lah. Because dah agak ramai ni. Ini dia orang yang kita tunggu-tunggu, iaitu Profesor Dr. Abdul Karim bin Alias. Sebelum kita bermula, Prof, kita nak welcome lagi lebih ramai ke dalam YouTube dan juga di page saya. Ingin saya ucapkan selamat datang. Apa khabar, Prof? Khabar baik, alhamdulillah, Dr. Zailah. Okay. Thank you for inviting me. Untuk sesi bersama dengan guru-guru ni. Yes, okay. Kita punya audience pada malam ini ramai, terdiri daripada guru-guru di sekolah kebangsaan, juga di sekolah menengah kebangsaan dan also pensyarah IPG. Let me introduce, sebab banyak juga ni nak saya baca ni. Saya akan ambil sedikit saja kalau nak baca ni. Ada 40 muka surat semuanya kalau di print. Okay, jadi saya baca yang ringkas-ringkas sahaja supaya kita kenal dengan siapa. Ya. Orang kata tak kenal maka tak cinta. Okay, Profesor Abdul Karim bin Alias. He is the food expert, yeah? Bachelor Applied Science, Food Technology, sangat loyal, yeah? Prof sangat loyal dengan USM. Daripada first degree sampai professorship berada di University Science dalam bidang food technology dan akhirnya masters beliau di University of Reading. Reading, yeah? Betul lah? Reading, UK. Yeah, Reading. Dalam bidang food process engineering dan akhir terus PhD beliau dalam bidang food technology juga daripada universiti yang sama. Okay. Sekarang ini beliau adalah pengarah Pusat Pembangunan Kecemerlangan Akademik, iaitu Center for Development of Academic Excellence di USM, dan juga beliau adalah pensyarah Food Technology Division, School of Industrial Technology, University Science Malaysia. Oh, ini orang pakar makan ya. Orang pakar makan ni. Ya. Dan dah berada di USM seperti mana yang saya kata tadi, sangat loyal. Dah lebih 26 tahun. Mungkin 27 tahun dah lebih. Ya. Sejak tahun 1994 katanya. Alright. Sedikit saya nak terangkan ni. Beliau juga boleh ditemui di alam maya, di YouTube. Lepas ni semua saya minta followers tolong subscribe Abdul Karim bin Alias ya di YouTube.
Dan beliau banyak lah ya. Starting to blog katanya. Blogging way back 2005 dah start dah blog. His first blog, One Stop Learning. Okay. Sekarang ni he maintain one blog on Medium platform which focus on teaching and learning and discussion on issues related to higher education and several blog publication. And also, saya nak bacakan sini, visible on SlideShare with close to 85,000 views, yeah, 4,000 download by users from 190 countries. Masya Allah ya. Oh, saya belumlah sampai macam ni sekali. And he active on Twitters, Facebook, Pinterest, Wakelet ni pun saya tak pernah cuba lagi. Alright. Di Professional Network, di LinkedIn, Academia Education and Research Gate. Ya. Yeah. Dan antara anugerah beliau, he received the an inaugural USM Excellent Education Award. Belit lidah saya. Educator Award 2010, received tokoh, anugerah tokoh, distinguished person in anugerah Sangga Sanjung. Oi, banyak lagi ni, ya. Nanti anda boleh boleh saya akan sharekan nanti link ni, anda boleh berkenalan dengan lebih lanjut lah ya. Jadi sebenarnya saya dah lama dah, saya ni stalker ya. The first time I heard your name Prof, semasa saya kursus di Virtual Learncaster ya, awal-awal masa tahun 2020 saya mencari sebenarnya ya, sebagai pensyarah macam ya, veteran lah saya ni di IPG ya. Saya begitu sebenarnya awal-awal PKP tu agak jam jugalah when it comes to online. Jadi saya mula menjinakkan diri, that's when I first heard about your name dan saya mula carilah. Saya cari siapa Karim ni kan. Saya like doktor dan saya add friend dan saya follow some of your video. Saya kata I found the person that I want to bring in my Dr. Zalah live. So hari ni kita dah ada lebih 600 orang dalam studio dan saya yes di okay, kita tunggu lagi sebab sebenarnya masa belum saya masuk awal tadi. Saya nak welcome to all the viewers, Siti Hafizah, Adila, ni ramai perempuan biasa saya punya ni, Rosnani, ya, Aminah, weh tak boleh sebut ni, Rohanum, daripada seluruh Malaysia. Sila nyatakan anda daripada mana, okay. Oh dia kata, si saya dah tunggu doktor daripada jam 8, Masya Allah, sampai daripada pukul 8 ya. Jadi Nur Amani, Makatan, tak boleh sebut nama ni banyak sangat eh. Jadi tak apalah. Nanti Hasna, Vijaya Lasmi, Hashikin, Ani Suzila, Aminah, Dahlan, Irwan, Zainuddin. Assalamualaikum. Agak-agak bila akan dapat link kehadiran? Wah, boy, awal-awal dah minta link kehadiran. InsyaAllah SPL KPM saya akan beri towards the end lah. Mungkin after 40 minit saya akan masukkan ya. InsyaAllah. Okay, jom ayuh kita nak mula. Our topic today is about active learning and also student-centered learning. Our session today, tonight, akan menggunakan both bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Campur-campur lah kan. Jadi sebenarnya kita sekarang ke arah di sekolah, ke arah PAK21. Memang kita sedang giat dalam usaha kita nak melahirkan generasi yang berfikir, yang critical thinking, creative thinking. Saya rasa sama juga dengan pendidikan tinggi. Ya, orang yang ada character, yang compassion, yang ada apa tu, boleh communicate, boleh collaborate, boleh tolerant. Semua itulah nilai-nilai itu melalui kita punya 21st century. So kita baru hari tu nak, cikgu-cikgu baru hari tu nak mantap ya dari segi 21st century in the classroom secara bersemuka. Tiba-tiba ya datang COVID. Baru nak mula ni, apa tu, student-centered learning ni. Tiba-tiba datang COVID, kita dah cara online. Jadi satu lagi fear, hari tu kita nak ubah strategi ya, daripada banyak teacher-centered sebelum ini kepada student-centered. Dah baru nak mula, datang pula COVID. Dah nak satu lagi fear, iaitu digital learning. Jadi hopefully hari ini, bukan tujuannya kita nak solve everything, the problem tonight. Tetapi kita malam ni insyaAllah dengan perkongsian oleh Prof, boleh inspire kami, motivate dan juga
For us to embark, to explore more tentang active learning and also student-centered learning via digital, ya, ataupun online learning sekarang ini, PDPR. Okay, jom ayuh yang pertama kalau boleh, Prof, nak dengar suara Prof yang sedap ni sebab dia punya mic pun begitu macam artis punya suaranya. Kalau boleh untuk begin, maybe you can share a little bit about yourself, your background, and then what shape you are today and maybe a little bit on what the project you are doing now. Silakan Prof. Abdul Karim alias. Terima kasih Dr. Zailah. Saya panggil Dr. Zack betul eh? Ah, boleh. Ramai panggil saya Dr. Zack. Oh ya. Yeah. Oh okey. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan selamat sejahtera kepada semua rakan-rakan pendidik, cikgu-cikgu, guru-guru daripada seluruh Malaysia, saya difahamkan pada malam ini. Alhamdulillah, saya terfikir-fikir juga tadi, ramai ke yang nak join the program malam ni sebab saya tak tahu apa yang Dr. Zailah buat sebelum ini. Dan saya terkejut juga dengar tadi 600 eh? 600 orang, wow. Dah 700 dah sekarang. Wow, wow, that's really, really very impressive. Alhamdulillah. Ini sebenarnya kali pertama saya ada sesi online bersama dengan guru-guru, guru-guru sekolah. Sebab saya selama ini banyak terlibat dengan higher education lah. Jadi banyak, memang saya banyak buat online. Saya terlibat dalam online education ini, saya beritahu pada Dr. Zailah. Semenjak zaman apabila email mula diperkenalkan, waktu itu saya baru memulakan apa ni, saya baru memulakan pengajian masters dan juga PhD. Selepas itu terus, lepas habis masters terus buat PhD di University of Reading UK. Dan pada waktu itulah saya mula apa ni, belajar tentang penggunaan email. Baru diberi apa ni, beri taklimat tentang penggunaan email. That was in 1988. Dan semenjak itu saya mula belajar tentang komputer. Dan apabila balik ke Malaysia tahun 1994, saya terus menggunakan online, terlibat dalam online education, online learning, dan banyak terlibat dengan Kementerian Pendidikan Tinggi juga dalam membantu mereka dalam melaksanakan agenda online education ataupun online learning di IPT lah, terutamanya di IPT. Walaupun begitu, saya juga terlibat sedikit sebanyak dengan sekolah, dengan guru-guru, tapi tidaklah banyak sangat ya. Dan alhamdulillah malam ni saya mendapat peluang untuk berkongsi dengan cikgu-cikgu semua, dengan guru-guru dan pendidik di seluruh Malaysia, di sekolah-sekolah seluruh Malaysia. Dan seperti yang Dr. Zailah tanya tadi, what actually shaped me into what I'm doing now dalam online. Of course, the cliche lah. The passion that I have developed over the years since the very beginning of technology, computer, personal computer at that time, dan juga apabila web World Wide Web, ya, WWW tu, World Wide Web, mula diperkenalkan. There was in early, I would say towards the late 80s and the early 90s. Waktu itu, masa saya baru balik join di USM, nak buat website pun bukan mudah. Ya, nak buat website kena belajar HTML. Tapi I remember pada waktu itu orang lain memang tak pernah, tak ramai yang menyebut tentang website dan sebagainya. Tapi saya telah memulakan as early as 1994 when I join USM. Saya telah membangunkan website, saya beberapa buah website ya. Tapi kena belajar HTML pada waktu itu. Nak buat website kena belajar HTML. Tapi sekarang ni kita boleh buat website dalam 5 minit ya. Yeah? I can show you how we can create a website gunakan Google Site dan platform-platform yang lain. In 5 to 10 minutes you can create one. That's how much teknologi telah berkembang semenjak awal 90-an sehinggalah waktu sekarang. Saya memang punya minat yang sangat tinggi dalam menggunakan teknologi dan mengintegrasi teknologi dalam PNP, PDP lah kalau di
di apa nih peringkat sekolah dipanggil PDP ya. Dan kemahiran yang saya dapat daripada menggunakan teknologi dalam PDP saya telah membolehkan saya develop a lot of things in my teaching and learning since the early days, dan menggunakan kemahiran itu untuk membantu rakan-rakan lain, rakan-rakan pensyarah terutamanya, bukan saja di USM tetapi di IPT yang lain. Jadi oleh sebab penglibatan saya dalam online ini, USM telah melantik saya sebagai peneraju lah untuk membangunkan online learning, online teaching and learning di USM. Dan alhamdulillah pihak KPT juga, especially pada zaman YB Datuk Seri Idris, apabila beliau mengambil inisiatif untuk melancarkan plan pendidikan tinggi ya, blueprint ya. Kita ada dua blueprint, satu untuk higher education dan satu lagi untuk sekolah. Dan saya terlibat secara langsung untuk menulis chapter yang ke-9 ya. Ada 10 lonjakan, dia panggil shift ya. 10 shift dalam blueprint higher education. Dan saya dan rakan saya, arwah sahabat saya yang telah meninggal dunia akibat kanser tahun lepas, kami berdua lah yang bertanggungjawab untuk menulis the whole chapter of chapter 9 dalam blueprint yang diberi tajuk Globalized Online Learning. Dan saya juga merasa bangga kerana terlibat secara langsung. Kalau cikgu-cikgu semua, tuan-tuan dan puan-puan tahu tentang MOOC, MOOC ya. I'm not sure, Dr. Zailah tahu ya tentang MOOC ya. Massive Open Online Courses, MOOC. Saya juga terlibat menerajui pada peringkat kementerian untuk projek ataupun agenda MOOC, Massive Open Online Course, yang mana kita melibatkan 20 buah universiti di Malaysia, 20 universiti awam untuk membangunkan projek MOOC ini, Massive Open Online Courses. Itu pada tahun 2014, dilancarkan dalam bulan Ogos tahun 2014. Dan MOOC Malaysia, kita panggil MOOC Malaysia, MOOC Malaysia, merupakan satu-satunya model yang sangat unik kerana ia merupakan inisiatif kebangsaan, national initiative yang diterajui oleh KPT, Kementerian Pendidikan Tinggi pada waktu itu. Dan oleh sebab dia melibatkan 20 universiti yang membangunkan MOOC dalam satu common platform, tidak ada negara lain sebenarnya yang mengambil inisiatif yang sedemikian. Walaupun MOOC bermula di US, tetapi model di mana 20 public universities terlibat untuk membangunkan MOOC secara bersama, yang itu yang uniknya. Saya masih ingat lagi satu delegasi daripada Jerman datang ke Malaysia ya, datang ke Kementerian Pengajian Pendidikan Tinggi waktu itu, dalam 15 orang, dan saya telah dipanggil untuk memberi taklimat kepada delegasi Jerman, di mana mereka sangat kagum dengan model MOOC Malaysia yang kita bangunkan, dan mereka ingin mempelajari bagaimana mereka boleh menggunakan model tersebut di Jerman. Jadi dengan kata lain, pada malam ini sebenarnya, kalau boleh, saya ingin berkongsi aspirasi dan juga memberikan inspirasi dan motivasi kepada semua cikgu-cikgu semua. Sebab saya faham ramai daripada pendidik-pendidik di Malaysia, daripada kalangan guru sebenarnya, yang mungkin masih merasakan bahawa online learning ini sesuatu yang masih baru. Masih ramai lagi yang mungkin masih struggling lagi to get used and feel comfortable dengan menggunakan online. Dan masih banyak lagi yang perlu dipelajari. Tapi take it from me, I've been doing this for 27 years, and I still strongly believe online education is the way to go, is the future, and it's no longer an option.
is no longer an option. It's something that it has to be part and parcel, sebahagian daripada apa yang kita buat di dalam sistem pendidikan kita, dalam kita punya PDP. Tapi itu tidak bermakna kita akan meninggalkan the traditional conventional approach, the face-to-face. Tapi ini bermakna kita boleh sekarang gabungkan atau combine. Because I feel strongly that the future is blended learning. Yeah, blended learning. To me, that's the best. Tidak hanya face-to-face, tidak hanya fully online, tetapi blended learning. So itulah yang saya lakukan sekarang. Sebab Dr. Zahilah tanya tadi, what is it that I'm doing now in USM and also at national level? Currently, memang saya sedang membantu bukan saja USM, malah IPT-IPT yang lain juga untuk membangunkan program-program online teaching and learning. Program yang sekarang dikenali sebagai micro credential. Kalau cikgu-cikgu belum pernah dengar, mungkin nanti lepas ini boleh Google apa yang dimaksudkan dengan micro credential. But basically it's an online program di mana kita boleh membangunkan kursus-kursus dalam bentuk online, tapi dalam bentuk modul-modul yang kecil. Ya, modul-modul yang kecil maksudnya satu jam modul, you can learn something very specific. Satu skill, misalnya macam mana nak buat satu aktiviti HOTS, kebat, ya, kemahiran berfikir aras tinggi. Kita nak buat satu kaedah untuk mengajar subjek sains dengan memasukkan elemen kebat. So kita boleh mengikuti satu modul satu jam. Ini yang dipanggil sebagai micro module. Jadi at the end of that module satu jam, apabila telah tamat mengikuti modul tersebut, kita boleh dapat satu bentuk pengiktirafan yang dipanggil digital badge. Macam sijil jugalah, tapi dalam bentuk badge, ya, digital badge. Itu yang saya sedang lakukan sekarang. Micro credential, kalau Dr. Zahilah dan cikgu-cikgu lain nanti Google selepas ini. Micro apa? Micro credential. Credential. Micro credential. This is something very, very big now. In online education, micro credential sebenarnya merupakan is very hot thing currently. Dan of course, seperti biasa, dia bermula di US. Bermula di US. Dan sekarang ni banyak program-program akademik. Kebanyakannya sekarang ni di universiti lah. Tapi saya telah mula ada suatu movement ataupun suatu the idea of micro-credential ini sekarang telah mula diterapkan dalam program-program untuk K-12 di US, ya. K-12 di US. Maknanya macam dia telah mula pergi kepada peringkat sekolah lah. Itu macam umur 15 tahun tu, 16 tahun. Yes, okay. Yes. Jadi di Malaysia, saya rasa micro-credential memang sangat baru lagi, even pada peringkat higher education. Tetapi it's a matter of time. It's a matter of time now di mana konsep micro-credential ini boleh digunakan untuk deliver online program bagi subjek-subjek yang diajar di sekolah sekarang ini. Okay, so that's something new yang mungkin kebanyakan cikgu-cikgu di sini mungkin pertama kali mendengarnya atau mungkin pernah come across dalam artikel, dalam internet dan sebagainya. Tetapi mungkin after this program, you can explore further and read more about micro-credential, because this is the future. And it is coming to our doorstep very soon, very soon, Dr. Zahilah. And insyaAllah, di sini saya juga terlibat kali ini membantu Kementerian Pendidikan Tinggi dan membantu IPT seluruh negara sebenarnya semenjak tahun lepas untuk melancarkan program micro-credential pada peringkat national.
So okay, itu yang saya buat sekarang lah. Panjang juga saya jawab soalan Dr. Zaila tak tadi. Banyak nak cakap. Sebenarnya dalam kepala saya ni Prof, ada macam-macam saya nak cakap ni, macam-macam nak tanya ni. Begitu juga. boleh tanya-tanya. Cikgu-cikgu di luar sana ni, sebab kita sekarang ni ialah super cikgu-cikgu di luar sana, super juga kita dalam, sebelum kita online, kita di dalam kelas pun kita kena rancang ni pembelajaran aktif berpusatkan pelajar ni. Maknanya macam mana kita, kalau kita tak rancang, end up kita akan jadi teacher-centered. Especially cikgu-cikgu baharu, akan kita banyak bercakap sampai lah habis, budak tak ada peluang tanya, kita pun malas nak jawab. Masa saya ingat lagi masa cikgu baru, mula-mula ajar fizik dulu, kalau boleh sedap cakap sepanjang masa, supaya biar tak ada orang tanya, saya takut saya tak boleh jawab nanti kan. Nah, itu tendency. Sebenarnya, active learning ini, di dalam bersemuka pun, kita kena rancang, ya, maknanya kita kena plan betul-betul. Ini kan pula secara dalam talian, okay? Jadi cikgu jangan risau, kan? Okay? Kita hari ini sebenarnya hopefully nak beri kita keyakinan, nak beri kita awareness, kan? Dan inspire kita, supaya maknanya benda ni sebenarnya boleh dibuat. Okay? Dan sebenarnya kita tak nak, bukan nak beritahu, okay, ini step 1, step 2, step 3, terus nak selesai malam ini. Tetapi, kurang-kurangnya this session is an awareness session, supaya you boleh embark, you boleh explore lagi di luar sana. Contohnya tadi micro-credential saya pun tak pernah dengar sebelum ini. Sekurang-kurangnya kita boleh Google, kan, dan kita boleh find out more, right, tentang teknik-teknik yang baharu. Nanti saya akan tanyakan soalan-soalan. Saya faham. Tengok ni ada seraja ni. Dia kata, straightforward. Apa ciri-ciri pembelajaran atas talian? As active. Ini bermakna dilakukan atau contoh pelaksanaan. Ha, itu belum lagi sampai ke soalan itu ya. Cikgu Raja ya, seraja ya. Okay. Dia takut tu. Nanti kita, dia tak sempat tu. Dia nak. Sebenarnya cikgu-cikgu macam saya juga, kita sangat inginkan teknik-teknik, strategi-strategi yang boleh digunakan. Itu yang sebenarnya kita struggling kan, kita struggling. Itu tak campur lagi dengan line tak adanya. Ya. Ramai yang komplain kata, doktor budak-budak tak ada pun, saya dah semangat dah ni, budak pun tak ada. Nak masuk dalam meet kan. Itu sebagai contoh lah. Okey, untuk mungkin soalan yang pertama sebelum kita pergi kepada strategi, saya nak berdasarkan, tapi sebenarnya you dah jawab juga tadi kan, sebenarnya sejauh mana pembelajaran aktif dan juga student-centered tu dapat dilaksanakan, memang dah dilaksanakan pun. Memang boleh dilaksanakan. Cumanya, sebab saya melihat juga banyak perkongsian Prof dalam Zoom yang you buat di USM itu, banyak you menggunakan apa, you buat CPD tentang pembelajaran aktif, student-centered learning. Kalau boleh untuk permulaan ni lah, untuk cikgu-cikgu yang sana, kita ada dekat 1,300 orang sekarang di YouTube sahaja yang nak menunggu ni, bagilah dia reda sikit hati dia tu kan. Apa contoh-contoh strategi yang you sendiri guna for your student, mungkin yang kita boleh bawa ke dalam sekolah kita, yang di mana you melibatkan pembelajaran aktif itu? Bagaimana doktor buat dengan student doktor yang kita kata yang dia boleh student centered di alam maya ni? Maknanya kita, bila kita kata student centered tu, maknanya budak-budak ada berkomunikasi with each other. Bila kita kata student centered ni, kita nak student tu thinking, ada collaboration, ada communication, kan? Yang pentingnya sekarang ni, kita dah sekarang especially di primary school ni Prof, bila dah tak ada peperiksaan ni, kita memang nak menghasilkan model insan yang holistik yang boleh survive in the 21st century, because the future is today. Kita nak dia betul-betul persevere, betul-betul boleh solve problem, kan? Ini yang kita nak pupuk. So, apa strategi yang boleh cikgu-cikgu gunakan? Untuk start, bagi sikit terus yang Cikgu Raja nak tadi. Apa strategi nak pakai? Silakan Prof. Okey, terima kasih Dr. Zaila. Saya faham. Ramai daripada cikgu-cikgu sekarang ni, basically what you want is tell us 1, 2, 3, 4, what can we do? Exactly, tell us what can we do. Nak masuk gear 1 Prof, nak masuk gear 1 dulu deh. Masuk gear. Itulah. How do we do active learning? So
Well, actually, kan, there's so much we can do. Let me convince you. There's a long list of things you can do. Pada malam ini sebenarnya, I don't have a plan to really go to the how to satu demi satu because we cannot do that in 1 hour. Saya sebenarnya nak share banyak resources dengan tuan-tuan dan perempuan semua. Dan saya tadi ada share satu file dengan Dr. Zaila. Mungkin Dr. Zaila boleh apa ni share the link dalam chat kot ya. Because let me say this ya. Dalam online, bila kita kata active learning, first we have to define what does active means. Okay. So to me, there are many ways you can define active. Jadi sebelum kita terburu-buru nak tahu, I just want to know what can I do next? What can I do tomorrow in my classroom, dalam online class, the kind of activities that would actively involve students. Saya faham yang tu. Tapi saya nak nasihatkan kepada guru-guru semua, kepada cikgu-cikgu semua, sebelum kita terus nak buat satu-satu benda tu, pada saya kan, kita kena faham dulu. Kita kena faham dulu the underlying principle of active learning. Dan setiap satu benda yang kita buat, setiap satu activity, active learning so-called yang kita nak buat itu, kita kena faham juga falsafah dan konsepnya supaya kita dapat menyampaikan dan melakukannya dengan berkesan dan mencapai apa ni learning outcome yang kita kehendaki. So, yes, walaupun kita nak tahu betul-betul 1, 2, 3, 4 tu cara-cara tu, tapi let's take it slowly. Pada saya kena faham dulu konsep dan juga apa ni kaedah yang betul, baru kita buat satu-satu. Kita jangan terburu-buru nak buat banyak sangat. Pada saya, kita belajar 1-2 benda, kita apply. Belajar lagi 1-2 benda, kita apply. Dan kita dapatkan maklum balas. Tengok macam mana student kita respon. Ya. Cikgu-cikgu semua deal dengan pelajar-pelajar sekolah yang lebih muda. Macam saya deal dengan adult students. Kita ada cabaran yang berbeza di situ. Jadi kita kena berhati-hati untuk memperkenalkan satu-satu kaedah itu perlahan-lahan supaya kita sendiri tidak rasa terbeban ataupun overwhelmed. Dan pelajar-pelajar kita pun dapat menerimanya dengan apa ni dengan secara perlahan-lahan dan mereka tidak terkejut. Okay, saya nak sharekan dulu beberapa resources sebab selepas ini cikgu-cikgu boleh explore sebab kita hanya ada masa yang singkat sahaja ya. Saya boleh share screen lah, Dr. Zaila? Boleh. Okay. Saya ada banyak modul-modul yang saya akan share dengan cikgu-cikgu sekarang ni untuk cikgu-cikgu explore. And this is something that you can use immediately tomorrow if you want. Itu lah orang tak tu. Okay. So, alright. Yang pertama sekali, dalam file yang saya share dengan Dr. Zaila dan mungkin Dr. Zaila telah share dengan apa ni cikgu-cikgu semua. Dr. Zaila boleh nampak skrin saya ke? Nampak. Okay. Ini modul ini. Dalam modul ini saya beritahu. Engaging learners in synchronous. Synchronous macam kita yang buat sekarang lah, ya, yeah. Live ni. Dan juga asynchronous online session di mana pelajar kita boleh access kita punya modul seperti yang cikgu tengok ni. Ini contoh modul yang saya sediakan dan selepas ni cikgu boleh access modul ini secara asynchronous. Maknanya apa ni tidak secara live but you can go through the content and learn on your own. Yeah? Self-learning. So ada dua mode, synchronous dan juga asynchronous. Apabila kita kata kita nak melakukan active learning, what does it mean by active? So, there are many definition of active. Tapi it's all about getting the students to do, yeah, to do something. Because learning, kita kena faham konsep learning. I'm sure cikgu is better than me because you have a degree in education. Saya punya degree dalam teknologi makanan, yeah. But to me, it's all boiled down to learning. So we have to understand more about learning. So learning is something that the students do, not something that we do. So when we talk about teacher-centered, mainly teacher-centered ini, banyak benda yang kita buat. Kita buat dan kita expect students to learn. Tapi active learning, to me, is more on how do we design our class or our teaching in such a way that we get students to do.
So when they do learning by doing, they will be engaged. So engage, bila kata-kata student engage, student engagement or learners engagement, ini aspek yang paling penting dalam active learning. Apa maksud learners engagement? Kalau yang ini kita faham, Dr. Zailah, apa yang dimaksudkan dengan learners engagement, then you can do active learning very effectively. Okay, let me before I explain about this module, then what you can do specifically in active learning, activities that you can do in your classroom online. Engagement means you engage students cognitively, okay? You engage students emotionally, okay? And you engage students behaviorally. Tapi yang paling penting antara tiga ni is engaging them cognitively, meaning that we get them to do, we get them to think, we get them to work on the problem, we get them to work on something. So when they engage cognitively, they are using their brain to do whatever that we ask them to do. So that is where the engagement yang penting untuk kita lakukan melalui aktiviti-aktiviti yang kita design untuk kelas kita. Jadi dalam modul ini, kalau cikgu-cikgu lihat di sebelah kiri ini, task 1, task 2, task 3 sampailah kepada task 13, ya. Ini semua adalah contoh-contoh aktiviti yang kita boleh buat sama ada synchronous ataupun asynchronous di dalam sesi online kita, ya. Sama ada secara live ataupun dalam kita punya mungkin di sekolah sekarang gunakan Google Classroom, kan? So apa yang kita buat, yang kita sediakan dalam Google Classroom tu, aktiviti-aktiviti yang pelajar kena buat secara asynchronous itu adalah penting untuk kita memastikan aktiviti-aktiviti tersebut kita design untuk membolehkan students learn actively on their own with their peers, with their friends dan juga dengan kita punya guidance. So, saya telah memberikan contoh-contoh di sini dan saya tidak ada masa untuk menghuraikan setiap satu daripadanya. Tetapi contoh kalau kita tengok di sini, ya. Sebelum itu saya terangkan di sini tentang student engagement. So, mungkin kita boleh lihat di sini beberapa aspek penting yang perlu difahami. Model-model yang perlu kita lihat bagaimana kita boleh mendapatkan engagement, student engagement dengan melihat pada aspek motivation dan sebagainya. Ini antara model-model yang saya gunakan. Yeah. So kalau kita lihat di sini dimension of student engagement, apabila kita nak melibatkan student secara aktif, ini tiga perkara yang kita perlu lihat. Aktiviti yang kita sediakan sama ada synchronous ataupun asynchronous perlu melibatkan behavioral engagement, affective engagement dan juga cognitive engagement. Cognitive engagement ini yang saya kira yang paling penting, ya. Di mana kita get the students to use their brain to solve problem, to work on the problem dan sebagainya. So ada beberapa elemen yang penting di sini untuk membolehkan memastikan student engage in our online course, ya. Again, saya tinggalkan bahan-bahan ini dengan cikgu-cikgu untuk cikgu boleh explore further. Jadi tetapi tadi kalau, link yang you bagi dalam WhatsApp tadi kan, ada bagi dalam grup, dalam komen. Dalam file ni, kalau cikgu boleh buka sekarang, kan, kalau nak. So, modul ini dalam... Tadi ya, di dalam link yang Prof bagi, ya, tadi? Yes, dalam file yang saya bagi tadi. Untuk maklumat semua, saya dah share dalam... Komen boleh scroll lah, boleh tengok, ya, semua bahan ini kita dah bagi, ya. Ya, ini semua saya telah bagi dalam file ini. So untuk modul ini, modul ini tajuk dia learners, modul ini tadi tajuknya engaging learners in online session. Yang ini, ya. Yang ini online course, engaging learners in online synchronous and asynchronous online session. So kalau cikgu klik yang itu, it will take you to this one. So you will have access to this module forever. So kalau cikgu tengok di sini, contoh, ya, task 1, reading activity. Macam mana cara kita nak buat reading activity dengan pelajar kita
dengan cara yang berkesan. Okay? Dengan menggunakan tool-tool yang tertentu. Di sini saya ada terangkan bagaimana cara untuk kita buat apa ni, dengan menggunakan tool seperti Mentimeter di sini. Yeah? So cikgu boleh cuba sekarang. Mungkin kita sekarang boleh cuba nak tengok macam mana kita boleh menggunakan simple reading activity. Saya beri instruction di sini kepada pelajar. Ini contohnya. Read this article. So saya bagi satu artikel di sini dengan linknya. Very thoroughly. Next, do the following activities. Apa aktiviti yang student kena buat selepas dia membaca artikel tersebut? Dia kena buat list 5 major keywords from the article. Post the keywords here. Highlight important points using another tool called Liner. Create a mind map using Poplet. Highlight some pertinent points and post them in your on your Twitter using a hashtag. Cikgu nampak tak di sini? Ini hanya simple reading activity. So contoh mungkin kalau cikgu mengajar sejarah contohnya ya. Ataupun ini sekolah rendah ya. Cikgu mengajar subjek apa ya. Kalau boleh bagi satu contoh. Tapi subjek yang membaca lah. So you get the students to read katakan okay. Cerita. Satu cerita contohnya. Ya, satu cerita. Kemudian selepas anda telah membaca cerita ini. Senaraikan 5 kata kunci. Ataupun senaraikan 5 perkataan yang penting yang menjadi isi utama dalam cerita tersebut. Kemudian dengan menggunakan Mentimeter ini, mungkin cikgu boleh guna boleh buat exercise ni sekarang. Kita main-main saja. You can see here, if you can go on your browser, on your computer ataupun dalam phone, ya. www.menti.com, kemudian masukkan kod yang ditunjukkan ni 99198146. Kemudian cikgu masukkan, ini kita berpura-pura kita dah baca lah artikel ni ataupun dah baca cerita ni. Cikgu typekan 5 perkataan yang berkaitan dengan student engagement. Ya, apa-apa saja yang terlintas dalam kepala cikgu, sepatutnya kita baca dulu ni. Sepatutnya cikgu nak baca dulu, tapi saya nak hanya demonstrate very quickly bagaimana kita boleh engage student actively dengan a simple activity itu, iaitu membaca suatu artikel, membaca suatu cerita contohnya, and kita menggunakan beberapa tool di sini untuk engage the students actively. Yeah. So, boleh tak cikgu cuba sekarang sebab saya nak demo dengan cikgu. Ini satu kaedah yang paling simple, reading activity, but you can do a few things. Daripada satu activity reading tadi, cikgu boleh menggunakan 4, boleh melakukan 4 activity dengan student. Tapi janganlah buat 4 sekali. Saya hanya menunjukkan contoh lah ya. So yang paling mudah sekarang ni, cikgu pergi kepada www.menti.com ni, masukkan kod tadi, kemudian cuba senaraikan 5 perkataan yang berkaitan dengan student engagement. Ya. Ataupun active learning, whatever lah ya. Tak kisahlah, ini untuk hanya untuk demo aja. 5 perkataan yang terlintas di dalam fikiran berkaitan dengan student engagement ataupun yang berkaitan dengan active learning. Dan cuba lihat apa yang berlaku. Nampak tak? Ya. Yeah. Ini dipanggil word cloud. Dan yang ini daripada exercise sebelum ini. Sebenarnya dia patut bermula dengan kosong lah. Okay. Sekarang ni cikgu tambah lah. Cikgu boleh tambah dengan perkataan-perkataan lain. Seolah-olah cikgu telah baca, telah membuat pembacaan dalam apa ni, dalam artikel tadi. So nampak tak? Dia sedang berubah. Ya. Yeah. Dia sedang berubah sebab perkataan-perkataan yang cikgu-cikgu sedang postkan sekarang ni akan masuk di sini, dan perkataan yang huruf yang besar, yang lebih besar daripada yang lain, bermakna contoh perkataan di competence, ya, competence, meaningful, collaborative learning, ini adalah perkataan-perkataan yang perkataan yang sama yang dipost oleh peserta-peserta. Maksudnya meaningful ini memang ramai yang post perkataan meaningful. Collaborative pun macam itu juga. Maknanya kalau murid-murid yang buat aktiviti ini, mereka boleh mendapatkan poin-poin penting daripada cerita ataupun daripada artikel yang mereka baca tadi dalam bentuk word cloud. Ya, yeah, dalam bentuk word cloud. Dan ini something yang student boleh buat on their phone. Ya, yeah, dengan dalam phone dia orang ataupun dalam komputer dia orang, ataupun dalam tablet yang dia orang ada, ya. So ini menjadi suatu yang kita panggil word cloud. Dr. Zailah pernah buat tak benda ni? Ada.
Ada ya. Ini dengan menggunakan mentimeter. Okay, in fact sekarang pun cikgu, sekarang ni sedang engage juga because boleh saya minta cikgu-cikgu yang boleh tuliskan dalam komen di situ what can you learn ataupun apa perkara-perkara penting yang you dapat daripada sesi kita, cikgu boleh tuliskan dalam komen. Itu juga cara kita engage dengan punya audience. Bukan saja sebenarnya ada banyak cara juga. Tadi menggunakan word cloud ini, Mentimeter. Sekarang tak pula cikgu-cikgu kalau boleh tuliskan dalam komen what are the key things ataupun perkara-perkara penting cikgu dapat daripada malam ini, tuliskan dalam komen. Itu juga merupakan satu cara kita yang kita punya audience lah. Karena sekarang ni kita menggunakan kaedah live ya. Teruskan. Okay. So simple activity hanya dengan membaca satu cerita, satu artikel. Kalau yang mengajar sejarah contohnya, boleh baca satu chapter ataupun satu bahagian daripada chapter tersebut, kemudian minta student share beberapa perkataan yang penting ataupun isi yang penting dalam bentuk word cloud ya. Banyak lagi benda boleh buat ya hanya dengan menggunakan satu tool di sini. Okay, sebenarnya ada banyak sangatlah Dr. Zailah saya nak sharekan. Bagilah lima ke? Ya. Okay, saya nak tunjuk satu lagi. So, kreatif. Nak macam-macam. Apa ni, saya nak tanya dalam chat box tu Dr. Zailah. Siapa yang pernah, cikgu pernah guna, siapa yang peserta atau cikgu yang ada dalam kita punya sesi malam ini yang pernah menggunakan so kreatif? Kalau ya, kata ya, yes. Kalau tak pernah, kata no. Siapa yang dah pernah guna Sokratif, tulis ya dalam komen. Jika anda guna Sokratif, tuliskan ya. Macam tak ada je, Prof. Dah tak banyak. Okay. Apa? Saya nak demo very quickly. Ini very simple punya apa ni yang cikgu, saya rasa ini very powerful tool yang saya nak perkenalkan. Semua tak pernah lah ni, Prof. Saya pun tak pernah. Tak apa. But saya memang menggunakan ni dalam kelas saya setiap kali. Setiap semester, very very powerful tool. Okay, sekarang ni saya nak cikgu semua pergi kepada address ini, socreative.com ni, socreative.com, ataupun kalau cikgu dalam modul ni sekarang, cikgu boleh klik saja. So seperti ni, socreative.com, kemudian okay seperti ini. So ini dia Socreative. Lepas ni cikgu boleh explore. Saya percaya cikgu akan jatuh cinta dengan this tool ya. Saya sebenarnya tak berniat untuk tunjukkan tool-tool ni pada malam ini sebenarnya. Saya lebih kepada cikgu nak tool. Masa dah lama sangat tunggu, Prof. Dah lama sangat tunggu. Tak apa. Okeylah, saya perkenalkan satu dua lah ya. Because tool ni ada banyak sebenarnya. Itu sebab saya bagi modul ni. Lepas ni cikgu boleh explore. Ada banyak lagi ni. Ada banyak lagi ya. Okey, tak apa. Boleh tak cikgu pergi kepada socreative.com tadi? Kemudian cikgu klik log in. So malam ni cikgu jadi student ya. Saya jadi teacher. So klik student log in. Okay, klik student log in. Kemudian cikgu akan dapat seperti ini. Room name. Standby aja. Dapat sampai kat sini, standby aja. Boleh ya? Semua cikgu dapat tak? Standby dulu ya. Sebab saya akan bagi nama bilik, room name nanti saya akan bagi sebentar lagi. Okay. Okay, ini untuk pelajar macam ini yang dia dapat lah. Pelajar boleh download app. Ada Socreative app. Pelajar boleh download dengan percuma. In fact, 99.9% student saya bila buat aktiviti ini, mereka menggunakan phone. Jarang sekali dia orang menggunakan laptop. Yeah. Dan dia ada dua app ya. Satu Socreative for student, satu lagi Socreative for teacher. Jadi untuk teacher boleh download yang teacher punya lah. Tapi saya lebih suka menggunakan laptop bila saya set up the questions. Socreative ini mainly kita boleh gunakan untuk quiz. Dan student seronok sangat buat on dia punya phone ya. Okay, sebagai guru saya akan log in sebagai teacher. Okay, saya akan log in sebagai teacher. So saya dah masuk dalam Socreative. So tengok, very simple ya. So saya boleh launch the quiz.
Sekarang saya ada satu quiz tengah berlaku. Oh, okay, tak ada. Okay. Saya boleh create quiz, add quiz kat sini. Kalau cikgu nanti masuk sebagai teacher, cikgu nak create quiz kat sinilah, add quiz ya. So saya dah ada banyak quiz di sini. Saya nak bagi cikgu satu quiz tentang COVID. Okay. Ada 6 soalan. Cikgu tak usah put too much time, jangan fikir sangat, hentam saja. Ya, yeah, sebab yang ini untuk exercise saja. So, saya akan launch this quiz tentang COVID. Okay, ada 6 soalan. Next. Kemudian saya akan buat setting di sini. Open navigation, require name, show final score. Okay, start. Okay, sekarang saya dah start the quiz. Sekarang cikgu guna, cikgu tadi kat sini kan? Tengah nak tunggu room name kan? Sekarang masukkan room name. Room name-nya adalah ini. IMK209. Tak payah guna huruf besar pun tak apa. Tak ada space ya. IMK209. Cikgu masuk, kena cikgu kena masukkan nama. Dan sebentar lagi kita akan nampak nama-nama cikgu, nama-nama peserta akan muncul dalam skrin ini. Boleh? Kalau boleh, okay, dah nampak dah. Zaidi, Fahiza, Jal. Okay. Kalau boleh semua participate ya. Seronok ni. Cikgu akan gunakan tool ini nanti besok dalam kelas. Ini dekat 2,000 orang ni, Prof. Okay. Tak boleh tunggu lama lah. Okay. So, okay. Saya akan sembunyikan dulu nama. Sembunyikan respon. Sembunyikan result. Okay. Kita bagi 2 minit. Satu minit cukup lah kot. 1 minit. Okay. Okay. Kita tunggu ya. Kita tunggu dalam 1 minit. Dan sekarang ni saya set kepada progress dulu. Jangan sampai nampak progress. Ha, ada yang 100% dah siap dah ni. Ya, ada yang 50%, ada 0% lagi. Nampak tak? Saya boleh monitor in real time. Kalau saya buat ni secara synchronous, kalau saya buat secara asynchronous pun saya boleh monitor. Siapa pelajar yang dah buat exercise ni, siapa yang dah siap, siapa yang belum siap, siapa yang belum buat lagi. Okay. Prof nak menjelas sikit, saya rasa kalau nak engagement ni, saya katakan kepada cikgu, aktiviti ni biar macam berkala. Kalau misalnya kita ada satu jam, mungkin di awal, di pertengahan, di akhir, dan ada markah-markahnya yang perlu dikumpulkan. Maknanya itu sebenarnya untuk keep track lah kita punya student tu. Kalau dia kat tengah-tengah tu mungkin dia tak ke mana hilangnya kan, so kita boleh. So kita akan ada beberapa, ini satu contoh yang kita boleh buat lah, mungkin di tengah-tengah ataupun di awal. Itu yang cantiknya sokratif ni Dr. Zaila. Kita boleh gunakan di awal. Di awal ni biasanya kita bagi dia 5 soalan contohnya untuk melihat sama ada mereka dah faham tentang apa yang boleh menerilah. Pengetahuan sedia ada dipanggil. Pengetahuan sedia ada. Dia ada prior knowledge tu. Prior knowledge. Ataupun kelas yang dia belajar last week ni, kita nak tengok sama dia dah faham ke belum. Betul. Jadi kita bagi dulu di permulaan tadi 5 soalan, nak tengok sama ada dia orang dah faham ke belum. Kemudian kita boleh buat juga di tengah-tengah ataupun di hujung. Di hujung untuk kita bagi lagi 5 soalan quiz untuk melihat sama ada mereka telah memahami apa yang telah dipelajari dalam sesi ini contohnya. Ya. Yeah? Okey, sebab kita masa yang singkat, saya tak perlu tunggu sampai habis, tapi saya boleh tengok progress di sini ya. Nampak tak di sebelah kiri ni? Saya boleh nampak progress. Okey, ada yang dah 100%, ada yang 83%, ada yang 0% lagi tak mulakan. Dan saya boleh tengok score juga. Saya boleh set di sini progress ataupun score. Saya boleh nampak tu. Wow. Kemudian saya boleh show results. Di sini kita boleh dapat terus sekaligus Dr. Zaila. Kita boleh buat analisis sebenarnya, performance pelajar kita. Sebenarnya student ini nak ni, kalau zaman dulu kan dia buat ujian seminggu cikgu, kertas cikgu tunggu-tunggu kan sampai dia orang bosan. Actually, ini, markah-markah ni akan menjadi motivasi kepada mereka. Mereka kalau nak sekarang, macam you all ni lah. Bila saya kata aktiviti, nak sekarang doktor, apa teknik? Kita nak sekarang, tak mau tunggu-tunggu. Ini sebenarnya yang make them engaged and excited. This is what we want. Ini satu contoh cikgu ya. Dan yang bagus sebagai guru kita boleh tengok sekali imbas, kita boleh buat analisis daripada 6 soalan ini.
kita boleh nampak yang merah tu salah, soalan, yang merah jawapan salah, yang banyak tu hijau betul. So kita boleh nampak, okey, soalan nombor satu nampaknya okey, pelajar more or less dah faham, tak ada ramai yang salah. Kita boleh tengok percentage. Kita boleh tengok percentage kat bawah sekali tu, okey, 90% got it right. Okey, not so bad. Ni teacher Azah kata ni, menangis, dia kata nak analyze dulu-dulu. Tak, cikgu ni semua dah siap dah. Dia dah buat error analysis. Contoh kita buat soalan matematik kan, kita tahu. Soalan nombor 4 ni tentang pecahan ni. Apa nak detect misconception sebagainya. Boleh cikgu ya? Yes, kita boleh test misconception. Kita boleh buat item analysis untuk tengok di mana the strength, the weaknesses, kat problem areas yang perlu kita buat intervention dan sebagainya. So, inilah kekuatan simple tool like Socrative ini ya. Ini yang saya nak tunjukkan pada tuan-tuan dan puan-puan semua, bagaimana kita boleh menggunakan yang ini dengan secara berkesan untuk satu to get students to actively involve. To create a fun way of learning. Contoh ni dalam kita punya exercise ini, soalan nombor 4 ini 20% yang paling rendah. Apa mana soalan dia tu? So kita nak tengok apa soalan dia. So saya boleh klik di sini. Dan saya boleh nampak soalannya. Okay. Dan sebenarnya saya boleh masukkan penerangan di sini. Nampak tak? So bila saya sediakan soalan ni, saya boleh sediakan feedback. Jadi kalau student buat benda ni asynchronous, mana dia buat sendiri, kemudian dia tengok soalan dia jawapan dia salah, so dia boleh tahulah kenapa jawapan dia salah ataupun kenapa jawapan dia betul dengan feedback yang kita berikan di situ. Bukan setakat correct incorrect saja, tapi kita beri penerangan mengapa jawapan yang anda berikan ini betul ataupun salah. Inilah dia fakta-faktanya. Nampak tak how the students can learn very effectively dengan the simple tool online yang mereka boleh lakukan on their own ataupun bersama-sama dengan kita seperti mana kita lakukan sekarang, ataupun sebagai reinforcement selepas kelas dia orang boleh buat lagi kuis seperti ini untuk kita pastikan mereka telah memahami apa yang telah mereka pelajari dalam kelas tadi. So, dan saya boleh buat analisis kalau saya boleh show response. Okay. Show response or show names. Okay. Show name juga supaya kita boleh buat analisis. Kemudian selepas itu bila kita klik finish, kita boleh save the results. Kita boleh download the file dalam bentuk Excel file untuk buat further analisis. Jadi ni sekarang kan cikgu, PPD minta laporan kan, minta evidence. Ni satu cara cikgu dah siap dah cikgu, tak payah pening-pening kan. Dan juga mungkin at the end yang ni boleh buat secara asynchronous untuk kalau mungkin tak ada masa kan. Alright. Okay, so daripada sini kita boleh buat macam-macam. Biasanya kalau dalam kelas saya akan buat saya gunakan masa yang selebihnya untuk buat discussion. So this is where we engage the student. You know, so saya kata okay, soalan nombor 2 ni nampaknya ramai yang salah. So let's discuss this question. Ini ada soalan Prof. Dia kata soalan subjektif boleh guna tak yang ni? Boleh. Boleh juga. Okay. Saya just stop this activity. Saya finish dulu. Kemudian dia akan save the results. Kemudian saya boleh export. Saya boleh share. Kemudian kalau saya nak sediakan soalan di sini di bawah quiz, saya add quiz, create new, dan cikgu boleh tengok di sini kita boleh buat multiple choice, true and false, dan juga open-ended question, short answer. Kemudian kalau saya quiz ini, saya boleh share dengan cikgu-cikgu yang lain. So cikgu nak share tu, saya boleh share dengan memberikan code yang ini dan saya klik enable sharing lah, kena enable sharing. Kemudian saya beri kod ini kepada guru-guru lain dan kita guru-guru lain boleh gunakan. Kemudian kalau ada kuis yang guru lain buat, dia orang juga boleh share dengan kita. Jadi mudah. Tak perlu kita buat everything on our phone. Nampak tak? Juga daripada Toy Ming ni, dia kata murid juga boleh buat penilaian kendiri pada bila-bila masa. Betul. Boleh juga. Yes, exactly. So, cikgu-cikgu semua, dalam modul yang saya sediakan di sini, cikgu, Dr. Zaila, ini hanya satu contoh yang saya berikan, simple activity which is reading. Selama ini mungkin kita kata, okay, murid-murid saya nak
awak semua baca, kemudian tapi kita tak ada banyak. Setiap satu aktiviti yang kita buat sebenarnya dalam active learning, kita kena design aktiviti yang sesuai to engage the students cognitively on that particular activity. Okay, sebelum content, itu, sebelum itu Prof, ada soalan ni. Dia kata kuis tadi tu cipta sendiri atau sudah ada dalam? Tu just untuk makluman Cikgu Chin, kuis ini Cikgu buat sendiri Cikgu ya? Ah, kita design sendiri. Yes. Nak kena ada preparation ya, bukan maknanya kita nak buat sebenarnya engage learning ni, sebenarnya cik, planning time tu kena ada. Yeah. Cik kena prepare, bukan you masuk kalau kita tak prepare cikgu, the tips is kalau kita tidak prepare untuk kelas kita, dia akan jadi teacher centered. Itu kalau kita tak prepare. Kalau kita prepare dengan bahan, dia akan jadi student centered. Itu satu tips ya. Okay, teruskan Prof, sorry ganggu tadi. Tak apa, tak apa. Memang kita kena prepare dulu. Jadi kalau misalnya hari Jumaat nanti kita ada kelas. So kita prepare dulu quiz tu. Dan quiz ini kita boleh bagi sebelum student datang kelas ataupun waktu kita bersama-sama dengan student di dalam kelas ataupun pada penghujung kelas ataupun selepas kelas. Ha, bagusnya sekreatif ini kita boleh gunakan secara sinkronus ataupun secara asinkronus juga. Ya. So kemudian kita boleh share. Kita boleh share quiz yang kita buat dengan guru-guru yang lain. Ha, jadi kita akan dapat banyak lagi bahan-bahan, resources. Kita boleh bawa masuk quiz-quiz yang guru-guru lain buat masuk ke dalam kita punya collection. Macam tu. Ya? Okey, Cikgu Fadiza, guna apps apa untuk prepare quiz? Tadi Cikgu kita guna Socrative. Okey, tadi ada saya dah bagi link Cikgu. Boleh dapatkan link tu. Ya, Cikgu jangan bimbang. Cikgu hanya dapatkan link dalam file yang saya telah share tadi. Semuanya ada dalam ni. So yang modul yang ini yang Cikgu nampak dalam screen sekarang ni, dalam file tadi adalah yang ini. Ya. Yeah? So ada banyak lagi bahan-bahan yang saya share dalam file ini. Cikgu carilah masa untuk explore. Tapi modul ini sahaja, saya rasa untuk permulaan kalau Cikgu nak buat active learning online, study this module. You can use the example macam tadi ni Socrative kan, tadi mana task 1 ni reading activity ni, semua saya telah nyatakan apa tool-tool yang saya gunakan. Cikgu hanya cuba dan set up ya. Ini Socrative ya, Socrative semuanya ada dalam modul ini, jangan bimbang ya, semuanya ada, boleh rujuk semula. Okay, task nombor 2 untuk active learning. Okay, if you are a teacher, okay, questioning. Sebenarnya tanpa menggunakan banyak kaedah teknologi dan sebagainya, saya rasa semua pendidik, semua guru-guru sama ada di sekolah ataupun di IPT perlu mempelajari skill questioning. Ya, the Socratic questioning methods, dan ada banyak lagi apa ni kaedah-kaedah untuk questioning teknik. Dan saya memang telah mencuba dalam beberapa semester ni, I think questioning technique is very very powerful to engage the students cognitively and actively. Saya nak share dengan satu buku yang saya study tak habis-habis gini. Buku ini Thinking Through Quality Questioning. Boleh nampak Dr. Zaila buku ni? Dalam boleh, screen sekarang. Boleh ya? Boleh. So buku ni saya beli tapi tak habis tadi lagi lah. Very very good book. Tapi saya summarize apa ni dalam slide yang dalam screen ni, 4 types of classroom questions ini ya. So saya amat menggalakkan cikgu untuk mempelajari kaedah questioning technique, sebab yang ini betul-betul saya consider sebagai very powerful technique untuk kita apply, untuk kita gunakan untuk engage students dalam active learning dalam kelas kita. Apa benda empat soalan tu? Boleh tengok apa dia empat soalan tu? Questions that hook. Yeah. Questions that hook. Questions that lead. Questions that guide. And essential question. Empat jenis ini Dr. Zaila dan cikgu-cikgu semua, kalau kita telah mahir menguasai kemahiran untuk design question that hook. Apa maksud question that hook? Itu ada diterangkan ciri-cirinya. Apa maksudnya question that lead? Itu juga telah diterangkan ciri-cirinya. Dan contoh-contoh soalan yang kita boleh buat. Ya, yang kita boleh tanyakan kepada pelajar. Bukan sekadar kita tanya,
biasa kita tanya cikgu apa ni murid-murid semua setelah kita terangkan, okey awak faham semua? Awak faham? Siapa yang tak faham angkat tangan, kan? So tak boleh, dia tak boleh macam tu. Kalau Socrative punya Socratic teknik dalam questioning ni, kita tanya satu soalan sebenarnya to lead them to the answer if the question has a specific answer. Jadi kalau kita tanya soalan, mula-mula kita tanya soalan basic. Kemudian jawapan dia tu, kita akan tanya lagi soalan yang membawa dia kepada peringkat yang lebih tinggi sehingga dia dapat jawapan yang kita kendaki untuk soalan tersebut. Jadi dengan cara itu kita engage mereka cognitively. And to me is a very very powerful technique yang perlu apa ni kita gunakan di dalam active learning. Saya percaya kita punya anak-anak murid, diorang kita beri sikit ni, diorang akan dapat banyak. Sebenarnya kita yang perlu, sebab kita ni kan kumpulan baby, macam saya ni baby boomers lah, ada di luar sana Z generation. Tapi kita punya student sebenarnya, kita beri sikit je dia, orang boleh explore lagi banyak daripada kita. Kan? Betul. Orang akan cepat benda-benda ni. Because memang mereka lahir zaman dia dah. So kita tak payah worry. Kita je kena tahu mana switch nak on dulu. Kan? Kita sebenarnya nak sebenarnya tujuan malam ni nak bagi you inspire you all sikit lah, motivate, ada keyakinan tu you can do this, kan? Supaya kita raba-raba nak cari kat mana, that's why saya bawa pakarnya malam ini supaya bagi kita panduan lah dalam kita dalam gelap ni, kan? Tunjuk benda Allah ni, bila you explore nanti, you share dengan budak-budak akan lagi pantas. Kadang-kadang kita jangan malu supaya we can also learn from them, okay? Kita boleh belajar daripada mereka lah. When it comes to digital ni, macam tu lah. Okay, kita dengan student kita boleh sama-sama lah, saling belajar bersama-sama lah. Okay, kita sebenarnya dah dekat 2,000 orang bersama kita ni. Tak. So, saya nak minta Prof teruskan. Tadi you were saying something about ni. Sebenarnya soalan ni, bila kita katakan tentang soalan ini cikgu, how to engage students in active online classroom seperti ini, questioning is a very powerful technique yang kita boleh gunakan. Dan dia dua hala. Maksud saya, we can ask the question to the students step by step, question by questions until they get to the answer. Satu lagi, kita boleh get the students to ask questions. Kita kena train student untuk bertanya, untuk formulate a questions yang critical questions. Sebenarnya ini satu kemahiran yang jarang diajar sama ada di sekolah ataupun even di peringkat pengajian tinggi. Dan saya telah membaca beberapa penyelidikan tentang ini dan saya mendapati rupa-rupanya questioning skill adalah satu kemahiran yang sangat-sangat penting untuk kita sebagai guru dan untuk kita mengajar student kita bertanya soalan-soalan yang kritikal. Dan itu sebab saya mendapati pelajar-pelajar yang masuk universiti daripada sekolah ni, diorang nak tanya soalan pun tak tahu macam mana nak tanya soalan. Betul. So, this something yang saya rasa kita semua kena explore. Dan saya telah explore dalam beberapa tahun kebelakangan ini tentang questioning technique. The more I explore, the more I realize what we have been missing in our education system. So, contohnya, cikgu boleh bagi katakan again reading activity, simple reading activity. Okay, kamu semua baca cerita ini atau baca artikel ini atau baca chapter ini. Selepas you all baca, saya bagi masa 10 minit ke ataupun itu kalau secara synchronous lah. Kalau asynchronous, you kata okay after you have read the article, I want you to come up with one or two critical questions. Apakah itu critical question? Kita kena bagi tahu dia lah apa maksudnya critical questions. So kita kena ajar dia orang. So kemudian dia boleh postkan soalan dalam tool seperti Mentimeter yang apa ni yang kita boleh masukkan dalam kita punya Google Classroom ataupun apa saja platform yang digunakan. So kalau boleh kita cuba sekarang very quickly dalam satu minit, boleh tak cikgu-cikgu? Kita bayangkanlah kita saya telah minta cikgu semua baca satu artikel, katakan artikel itu tentang COVID-19 dilema yang sedang kita hadapi tentang vaksin sekarang ini. Kita pura-pura telah baca artikel itu.
Sekarang saya nak cikgu fikirkan satu soalan kritikal tentang keadaan dilema yang kita hadapi sekarang ni dalam apa ni nak memastikan 80% daripada populasi Malaysia mendapat vaksin. So, can you think of one critical questions, short one, dan boleh postkan sekarang dalam Menti ni. Sama juga macam tadi, pergi kepada www.menti.com, masukkan kod 95317926 dan postkan soalan itu sekarang. Boleh tak? Ya? Saya ulang lagi sekali. We pretend that you have read one article about the predicament or the dilemma of reaching the 80% herd immunity, 80% populasi mendapat vaksin di Malaysia. So kita baca satu artikel dalam The Star ke whatever lah. So sekarang ni fikirkan satu soalan kritikal yang berkaitan dengan isu ini. What would be the questions yang cikgu boleh fikirkan? Sekarang ni soalan cikgu adalah student lah. Okay. Dan postkan di sini. Okay. Postkan di sini sekarang. So now I'm engaging you cognitively, getting you to think about the critical questions. Soalan hebat tu. So rather than I'm asking a question, but I want you to think about the questions. Sebenarnya lebih susah nak tanya soalan daripada menjawab soalan sebenarnya. Soalan ya tidak pun susah nak fikir. Betul. Soalan yang jawab ya tidak pun susah nak fikir. Okay, boleh tak postkan sekarang? Very short one. Kalau tak apalah, kalau soalan tu tak kritikal pun tak apalah. Ini untuk exercise saja. Mungkin soalan contohnya soalan what if tak sampai kan? What if tak cukup vaksin? Contoh macam itulah soalan. Okay. Sekarang ini soalan yang pertama, one of four, what is the impact of, ini sebab yang sebelum lah, saya okay. Katalah kita dah bincang, kemudian bila dah bincang soalan ni dalam kelas bersama-sama dengan pelajar, saya akan klik mark as answered. Then we'll go to next questions. Ini soalan yang malam ni dipost oleh cikgu-cikgu semua. Adakah vaksin benar-benar selamat? Okay. Murid-murid semua, mari kita bincangkan soalan ini bersama-sama, soalan yang telah dipost oleh rakan anda. Adakah vaksin benar-benar selamat? Then kita pun bincang beberapa minit. Okay, semua okay, kita dah puas hati, kita go to the next question. Is this will end the COVID-19? Kita pun spend a few minutes. Everyone will start talking. Everyone will have their voice heard. Okay, kita bagi peluang sekarang ni. Empower the students to ask question and empower the student to answer their own questions or their friends' questions. Okay, so now next question. Apakah yang dan seterusnya? Begitulah. So, boleh tak, nampak tak cikgu-cikgu, dengan hanya simple tool, simple activity, reading activity, menggunakan tool di sini Mentimeter, kita boleh buat macam-macam. Okay? So, itu question. Ini pun dah habis satu jam ni, kalau buat benda alah ni pun dah satu jam dah. Yes, betul. Dan selain itu boleh menggunakan apa ni? Gunakan Poplet contohnya. Saya tak pasti sama ada cikgu-cikgu pernah gunakan Poplet. Ini yang student saya buat lah. Student saya buat dalam kelas saya. Dengan hanya reading activity, mereka buat this kind of macam apa ni, mind map. Masing-masing boleh postkan dalam ni dan kita boleh dapat a lot of information coming from, in this case, 60 pelajar saya dalam kelas saya. Okay. Tool yang digunakan sini adalah Poplet. Dan saya telah share beberapa artikel di sini kalau cikgu nak explore further. Planning to engage student in thinking through quality questioning. Ini very good article ni. Nanti cikgu ada masa, cikgu boleh tengok dan baca. Approach atau pendekatan bagaimana kita boleh menggunakan questioning technique dalam kelas kita. Jadi nanti cikgu boleh explore lah. So, jadi dalam modul ini, Dr. Zaila, ada banyak lagi aktiviti lain. Okay. Contoh, yang ni satu lagi favorite saya, Dr. Zaila, TEDx. Dr. Zaila pernah guna ke? Belum, TEDx. Ini pun best sangat ni, Dr. Zaila. Very, very good. Again, you can find the link dalam
Saya dah bagi link tak ya? Oh, yang ni tak ada. Tapi tak apa, cikgu boleh Google je. Ini dalam modul lah, cikgu boleh tengok nanti. TEDx. Apa itu TEDx? So, ini website dia. TEDx. TEDx. TED. Mungkin ramai cikgu di sini tahu tentang TED Talk. Kalau tak tahu TED Talk, well, TED Talk. Oh, it's, okay, anyway. TED Talk ada pula, dia TEDx. Yeah. Kalau tengok di sini ni, discover lesson, discover video-based lesson organized by age or subject, series, Earth School and Blog. Okay, students start here, educators start here, parents start here. Okay, kalau saya klik discover lesson, konsep dia macam ini ya, saya terangkan. Cikgu gunakan video, it can be your own video. Video science ke video tentang sejarah ke apa-apa saja, ataupun ambil video daripada YouTube. Okay. So, katalah saya nak cari satu video tentang fotosintesis. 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 Wow, ada banyak di sini. Ya, ada banyak video tentang fotosintesis. Dan katalah saya ambil The Simple Story of Photosynthesis and Food. Nampak tak? 1.1 juta views. Dan kalau saya klik yang ini, dalam video ini telah ada soalan-soalan yang telah disediakan, di mana soalan-soalan ini adalah berdasarkan kepada konten dalam video ini. Jadi kita boleh jadikan ini sebagai satu aktiviti kepada pelajar. Kita kata kepada pelajar, okay, you all semua, ini video, watch this video. So, apa yang dia kena buat? Mula-mula kita kena watch the video. Kalau saya letak cursor di sini, nampak tak? Watch ada 5 multiple choice and one open answer question. So, bila dia dah watch the video, langkah seterusnya dia go deeper. Ya, yeah, dia go deeper, think. Kemudian dig deeper. And then discuss. Okay, let's have a look. Eh. Katakan saya dah tengok video ni, 4 minit video ni. Setelah selesai, saya klik watch. Okay. Okay, saya klik watch. Kemudian setelah watch, saya go to think. Okay. Ini quiz ni ada 6 soalan. Ada 6 quiz berdasarkan pada video yang telah saya tonton tadi. Dan of course, soalan-soalan ni kita boleh design lah. Tapi kita juga boleh ambil video-video dengan soalan-soalan yang telah sedia dibuat oleh orang lain. Atau kalau tak nak, kita boleh customize this lesson dan kita boleh masukkan soalan-soalan quiz kita sendiri. Atau kalau tak nak, kita boleh gunakan. Kena rock in dulu, tak apa. So kita boleh tengok, nampak tak soalan ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6 soalan yang berdasarkan kepada video ini. Soalan quiz, multiple choice ataupun soalan terbuka, open-ended question. Setelah itu, saya boleh pergi ke next one, dig deeper. So di sini, kita beri arahan kepada student apa yang perlu dibuat lagi, dia perlu buat further reading dan sebagainya. Kita bagi link-link yang lain untuk dia go deeper into the topic. Jadi kalau student katakan apa ni belajar sains contohnya, setelah dia tengok video tadi, kita bagi dia satu artikel untuk dibaca untuk dia mendalami lagi ya fakta-fakta dan konsep-konsep tentang fotosintesis. Kemudian setelah dia dig deeper tadi, dia go to the next level pula. Di sini kita menyediakan soalan dalam bentuk open ended question di mana mereka boleh menjawab soalan tersebut ya, dan apa ni mereka boleh nampak tak ini contoh-contoh jawapan yang telah diberikan oleh pelajar. So nampak tak, hanya daripada satu video yang mereka tonton, mereka perlu melakukan beberapa level activity. Think meaning that we engage them cognitively, dig deeper, so we are taking them higher to the Bloom, to the higher level dalam Bloom taxonomy, the KBAT punya level, and discuss even higher in the Bloom taxonomy punya level, okay, up to the highest KBAT punya level. So ini salah satu tool yang kita boleh gunakan yang saya terangkan di sini dalam task number 3 ni, iaitu menggunakan tool yang dipanggil TEDx. Macam mana cara nak set up?
saya telah beli satu video tutorial di sini macam mana cara nak serap TEDx. Jadi tak perlu nak buang masa pergi dekat YouTube nak cari video tutorial yang sesuai. Saya telah memilih satu video tutorial yang paling baik untuk cikgu-cikgu pelajari, boleh save a lot of time here. Apa yang sebenarnya Prof tunjuk share kita pada malam ini untuk makluman cikgu, dapat satu dua ni pun dah boleh pakai setahun dah sebenarnya. Cukup. Kita sebenarnya bila buat online learning ni, kita jangan tamak sampai banyak kita nak ambil kan. Betul. Kalau satu dua tu kita betul-betul kuasai, memang dah meriah dah cikgu. Memang dah seronok dah. Jangan kita nak cuba kuasai semua. Nampak tu nak kuasai, nampak ni, itu nak buat, ini nak buat. Itu yang jadi pening tu. Jadi sebenarnya saya nampak tadi yang mungkin Socrative tu saja dengan mungkin TEDx pun dah memadai, dah cukup dah. Tak, maknanya tu start lah. And then kita embark sebenarnya malam ini, yang lebih pentingnya what's next selepas ini, selepas session ini. Yeah. Sebenarnya more time for you to explore. Itu sebab bahan diberikan tadi adalah sedikit apa tu, masuk gear satu tu, maksud saya di awal tadi, masuk gear satu tu. Nanti you sendiri, sekarang ni kita panggil self apa, long learning kan, lifelong learning, nak laju, yeah, nak cepat ke, nak auto ke, nak manual, terpulang pada kita. Kita lain-lain, pembelajaran lain-lain. Begitulah juga anak murid kita kan. Mungkin boleh cerita sikit tentang Jigsaw ni. Ni favorite saya. Dan favorite saya juga. Ya. Yeah. Yeah. Tapi betul kata Dr. Zaila. Ini satu pesanan lah ya. Apa ni, sebab pada saya, kita untuk permulaan ini, kita belajar satu dua tool, satu dua teknik kita gunakan dalam kelas kita sehingga kita mahir. Yes. Sampai kita mahir, kita rasa selesa, dan baru kita belajar lagi tool yang lain. Betul. Ya. Yeah. Sebab nanti dia jadi give up nanti kalau buat sekali banyak. Yes, betul. Nanti kita rasa terlalu banyak sangat benda, dan student kita pun nanti akan rasa. Yes, betul. Banyaknya sangat kan. Macam last semester Prof, saya buat jigsaw ni saja. Ya. Yeah. Nak buat jigsaw online agak mencabar. Tapi tidak mustahil. Ya, yeah, betul. Dan kalau cikgu pernah buat jigsaw face to face, saya tak pasti berapa ramai cikgu yang biasa dengan kaedah teknik teknik jigsaw ini. Tapi jigsaw ini merupakan salah satu teknik apa ni, cooperative learning yang sangat, pada saya lah, sangat-sangat baik, sangat-sangat. I felt the same way, Prof. I felt the same way. Terutamanya kalau kita nak cover satu topik yang besar. Besar, yes. Dia akan lagi cepat. Lagi cepat. Kita cukup lagi cepat habis. Dulu ramai cikgu komplain doktor, dia kata mana ada cukup masa nak buat PAK21 ni, silibus banyak. Saya saya pun beranggapan begitu. Bila saya sendiri buat, dulu saya pun jenis kuliah juga Pro, lepas tu dah insaf kan. Lepas berdiri saya tukar teknik, dan saya dapati benda yang saya selalu biasa buat sebulan, seminggu dah siap. Yes. Gunakan jigsaw ini. To believe it, you have to do it lah. To believe it, you have to do it. Bagi siapa yang dah ada pengalaman buat jigsaw dan do it right, probably apa ni, you will fall in love with it, and you will want to use it again and again. Yeah. Prof, macam mana ni yang kat sini, yang jigsaw ni Prof pakai apa? Okay, jigsaw ni kalau tak boleh diterangkan dalam waktu yang singkat lah. Ini pun ada dia punya tool boleh explore dalam ni lah. Yes. Okay. Jadi kurang dia satu pun dah cukup dah. Ini satu webinar yang saya telah buat bersama dengan Dr. T ni. Saya pun tengok yang ni. Saya hati. Dan boleh sesuaikan dengan di sekolah lah. Saya rasa lebih simple. Kalau untuk di sekolah dengan chat, dengan topik yang habis, saya rasa lebih simple lagi lah. Betul. Yeah? Tapi boleh gunakan konsep yang sama, tool yang sama. Kalau di sekolah boleh, banyak sekarang cikgu gunakan apa ya, untuk online punya ni, kami gunakan WebEx. Di sekolah kita, kementerian di KPM, kita pakai Google Meet. Google Meet. Google Meet boleh buat breakout room tak ya? Saya kurang boleh lah secara manual. Saya buat manual boleh, je. Saya pakai Google Classroom punya alamat tu, saya buat secara manual. Dia punya link tu untuk grup-grup, expert group. Saya Google Meet, saya apa ni, tak familiar sangat. Tapi kalau Zoom, gunakan Zoom ataupun gunakan mudah sikit.
memang sangat mudah untuk buat. Tapi yang tu kena bayar, Prof. Ha, itulah. Tapi yang pentingnya, Prof, apa yang saya harapkan daripada sesi malam ini, sebenarnya cikgu, kita ke arah nak melahirkan anak didik insan yang berfikir. Itulah saya rasa ada ada hikmah dia jugalah dengan COVID ini, dengan pandemik ini. Maknanya kita tak terfikir hari itu UPSR ini dihapuskan kan. Maknanya dah tak ada peperiksaan. Kalau dulu banyak sangat masalah, kata oh tak habis silibus, nak kejar silibus untuk exam kan. Tapi sekarang ini, this is the time, dengan pula online ni, dia akan satu peluang untuk kita nak membina student yang berfikir ini, yang 21st century, yang critical thinking, yang creative thinking. Inilah kita nak pupuk balik towards ke arah ni. Besok bila masuk universiti, tak adalah pensyarah-pensyarah bising lagi, student tak berfikirlah kan. Sekolah universiti profesor salahkan sekolah menengah, sekolah menengah salahkan sekolah rendah kan, sampai yang sekolah tadika. Jadi antara yang hinder kita ni adalah disebabkan peperiksaan, salah satu yang dinyatakan oleh cikgu. So hopefully dengan online ni kita bermulalah balik kan, peluang buat asynchronous yang kita nak mencetuskan ya. Contohnya teknik Jigsaw ini memang boleh budak ke arah berfikir. Kita akan boleh bagi task-task yang lebih mencabar, okay? Mungkin menggunakan kaedah project-based learning, problem-based learning, dan with the help of the apps yang Prof tunjukkan tadi, kita take your time, okay, dan kuasai, dan kita boleh embark lah, kita cubalah kan. Sekurang-kurangnya malam ni nak beri awareness tu, nak beri awareness, nak beri motivasi. Ya, Prof? Saya rasa begini, Dr. Zaila. Kalau betul-betul guru-guru berazam untuk melakukan active learning dalam online learning, untuk permulaan tak payah tengok jauh. Saya mencadangkan cikgu-cikgu explore selepas ini modul yang saya berikan di sini. Ada task-task yang saya berikan. Setiap satu task itu adalah kaedah active learning, activity yang cikgu boleh gunakan sama ada secara live, synchronous ataupun secara asynchronous, activity-activity yang boleh buat dalam Google Classroom dan sebagainya. Cikgu pilihlah mana-mana kaedah-kaedah yang saya berikan di sini. Ya, kalau tak faham, kalau perlu nak tanya apa ke, mungkin kita kena cari jalan bagaimana cikgu boleh communicate dengan saya through Facebook ke apa ke. Tapi this is the starting point. Saya nak galakkan cikgu explore dulu modul-modul ini. Kalau perlu kita ada sesi-sesi yang lain, insyaAllah saya bersedia untuk membantu. Part 2 nanti ada, Prof. Ini semua adalah semua aktiviti ni, Dr. Zaila, is for cognitive engagement. Yes. Cognitive engagement. Itu yang mustahaknya. Dan saya nak tarik perhatian cikgu-cikgu semua dalam bahagian yang terakhir itu, creative level thinking. Ini yang kebat, yang paras paling tinggi ni, where they can create. So ada dua aktiviti yang saya nak perkenalkan pada cikgu di sini. Satu yang dipanggil affinity diagram. Okay, kita kena ajar student kita macam mana cara nak buat problem solving ataupun brainstorming dengan kaedah systematic. Dan affinity diagram ini, bagi siapa yang pernah terlibat dalam bengkel-bengkel untuk problem solving, especially strategic planning dan sebagainya, mungkin pernah ada pengalaman tentang menggunakan affinity diagram. It's such a powerful tool yang saya rasa semua guru kena belajar gunakan ni. Sebab kalau you dah tahu macam mana cara nak gunakan dan faham, kita boleh create activity untuk pelajar-pelajar kita. This is the highest level of KBAT yang you boleh gunakan untuk any subject matter. Any subject matter. So you just follow and read through, because kita tak ada masa. Kalau nak, saya boleh buat sesi yang lain tentang ini. Very, very powerful. Take it from me. I have been using this for a long time. Saya banyak terlibat dalam strategic planning pada peringkat universiti, pada peringkat kementerian dan sebagainya. Ini salah satu tool. Kalau dalam corporate, salah satu problem solving tool yang mereka gunakan adalah yang ini. So itu satu lagi problem solving technique yang boleh kita ajar even pada peringkat sekolah. Kita boleh ajar dia orang problem solving technique yang dikatakan sekolah kita, pelajar sekolah kita agak kurang lah dari segi kemahiran itu. Di Singapura, actually problem solving technique mereka dah ajar daripada peringkat sekolah lagi. Satu teknik yang satu lagi saya nak sebut di sini, scamper technique.
Wow. Untuk creative thinking. Bagi siapa yang pernah mencuba scamper, study scamper teknik. Yeah. Inilah isu je Prof. Dulu masa saya selalu pergi ke sekolah, cikgu-cikgu dia boleh terangkan apa itu 21st century, apa itu mesti ada creativity, mesti ada creative think, apa tu critical thinking. Tapi tak tahu tu macam mana tu. How cikgu. So malam ini saya harap ya, ini yang soalan yang selalu ditanyakan kepada saya, macam mana doktor, macam mana nak buat ni? Dah tahu dah. Di 21st century tu mesti ada creativity tu. Saya selalu beri satu contoh lah, kadang saya guna, saya bagi contoh dulu untuk bersemuka kita buat kaedah synaptics. Saya tak pernah guna scamper ni. Nanti kita boleh explore lah cikgu. Tak boleh lah malam ni. Scamper. Take it from me. Scamper is a very very powerful technique untuk creative thinking, untuk apa ni highest level kebat punya level. Kita bagi dia semangat dulu, awareness dulu, bagi dia berasap-berasap nanti kita next time kita share lagi. Biar dia tak tidur malam ni. Kita boleh buat satu jam session on scamper, satu jam session on affinity diagram. Alhamdulillah. Dan saya ada bagi contoh. Saya ada bagi contoh yang spesifik di sini Dr. Zaila. Ini yang saya buat sendiri dalam kelas ya. Untuk saya punya ni in my own subject matter lah ya. Scamper example development of new product development. Walaupun contoh ini contoh dalam konteks saya, tapi sebenarnya kalau cikgu dah faham konsepnya, prinsipnya, cikgu boleh sesuaikan dengan level subjek yang cikgu mengajar di sekolah. Ada yang dah tahu ni, Siti Marlin ni. Dia kata brainstorming technique, substitute, combine, adapt, modify. Wah, ini barulah ada wakil kita yang boleh bagi itu juga ya. Cikgu, Dr. Zaila, saya nak share di mana saya belajar benda-benda ni semua. Okay, saya nak share satu buku. Jadi buku ni kena invest sikit lah kalau nak beli. Tapi buku ni excellent books. Kat mana nak beli tu? Tunjukkan ni. Saya beli dalam Amazon lah. Saya beli daripada Amazon. Saya pun dah buku ni ke, Prof? Buku ni saya dah beli. Cognitive Engagement. Ni buku saya ada ni. Mana-mana? Saya tak nampak nanti. Saya tengok. Dekat saya punya ni. Mana dia tu? Mana dia? Yes, buku itu. Saya beli dekat Amazon. Mahal ni, 100 lebih ni saya invest ni. Saya guna buku ni untuk bagi talk PAK21 sebelum pandemik saya baca ni. Buku ni saya beli dalam bentuk e-book. Ada yang saya beli dalam bentuk hard copy. Saya pun ada buku ni. Bangga sangat. Nampak buku ni? Ini satu buku terbaru yang saya baru beli dan baru baca. Saya tak ada lagi. Buku ni pun itu cerita lain lah. Tapi buku ni Strategies to Boost ini memang saya amat galakkan. Wajib belilah ni. Beli buku ni. Betul. Beli buku ni. Buku ni bukan saja memberi kita, Allah tak cukup masa nak apply lah, macam-macam teknik kita boleh gunakan. Baru 5 muka surat saya dah bagi ceramah 2 jam dah. Yes, betul. Dan scamper teknik you can find dalam chapter. Ada. Kejap ya. Analyze, evaluate, create. Okay. Chapter 7. Affinity diagram. Tadi yang saya sebut, affinity diagram. Wow. Scamper. Masya Allah. Macam mana cara nak buat? Diterangkan. Step by step. Actually saya dah copy some of the step here dalam modul ini. Ini dia. Step by step ni. Ini saya ambil daripada buku tu. Tu saya ada terangkan kan how to. Okay. So kalau saya buat bankers scamper ni, macam inilah saya akan minta buat benda ni. Tapi itu kita cari waktu yang lain lah. Sebab malam ini sebenarnya saya memang tak bercadang nak tunjukkan Socrative apa semua tu. Sebab saya nak berikan dulu the big idea dulu, awareness dan sebagainya. Tapi oleh sebab dah nak tahu juga satu dua benda, jadi saya tunjukkan. Prof, orang jadi, tak berganjak ni Prof, dekat 2000 ni. Sekarang kita dah dekat 2 jam dah ni kita bersiaran. Tak berganjak lagi Sebelum kita tamatkan malam ni, I don't know how long lagi, tapi I'm okay. Saya nak share satu lagi buku. Okay. Dan buku ini percuma.
Masya Allah, dapat Dan pemahaman ini lagi. saya telah beri linknya. Kita kena Di bagi mana? syarat ni, Prof. Dia orang kena subscribe YouTube Abdul Karim bin Alias dengan Dr. Zainal Zainuddin. Dia orang kena subscribe. Baru kita share link ni. Okey. Kat mana yang nak share, nak download buku tu saya letak dalam mana ya? Dalam... boleh share link dekat WhatsApp, nanti saya share dengan kita, saya punya followers. Tak, saya dah bagi link dalam modul ni, sebenarnya. Oh, dalam modul. Okey. Semua dah ada dah. Masya-Allah. Mudah-mudahan Allah berikan rezekilah kita punya Prof Abdul Karim bin Alias. Doakan saya sihat juga. Ya, insya-Allah. Student engagement. Mana dia? Engagement. Ya, saya cari page mana. I thought I have given the link dalam ni. Tapi tak apa. Macam ni. It should be somewhere dalam ni, dalam modul ni. Tapi ini dia, buku dia yang saya nak share ni. Cikgu-cikgu boleh Google perkataan ini. Boleh tak? Google sekarang. Tag variety. Ataupun addressnya, kalau nak terus type address, tag TEC -variety.com. Dan when you come to this page, you boleh download buku ini. Buku ini diberi percuma oleh oleh pengarangnya, dan pengarangnya adalah seorang yang sangat-sangat prominent dalam online learning di US. Nama dia Profesor Curtis Bonk. Ya, Curtis Bonk. Dan dia telah bermurah hati untuk memberi buku ini secara percuma. Masya-Allah. Secara percuma. Apa ada dalam buku ni? Okey, apa ada dalam buku ni saya nak tunjukkan. Ini dia bukunya setelah di-download. Tag variety itu sebenarnya adalah akronim. Stand for, nanti cikgu tengok. Tapi dalam buku ni ada 100 lebih aktiviti yang kita boleh gunakan untuk active learning dalam online. Masya Allah. Ya, tadi cikgu ni anak 2-3 aktiviti malam ni. Ha, ambil kau 100 aktiviti. Ha. Jangan terkojui. Itu satu buku yang buku ni tadi kan? Yang kita punya buku ni kognitif. Dalam ini pun ada saya rasa lebih daripada berpuluh lah. Memang Prof, saya buka buku ni meloncat-loncat saya. Oh, betul lah. Saya pun memang meloncat-loncat. Bagi orang macam kita ni, bila tengok buku yang boleh membantu kita ni, memang kita meloncat-loncat. Ya. Dan buku ini memang sangat-sangat bagus sebab ada lebih daripada 100 aktiviti ya. Kalau saya scroll ke bawah, cikgu nak buat aktiviti apa? Okey, kita boleh tengok dia punya kategori ya. Okey. Ini dia. Tone to set tone and climate, encouragement, curiosity, nak invoke curiosity dalam pelajar kita, variety, autonomy, tu dia 1 sampai 100. Kalau cikgu-cikgu di luar sana yang banyak tanya saya, doktor tak ada idea lah apa intervensi nak buat untuk action research. Kat sini ada beratus-ratus intervensi yang cikgu boleh guna untuk buat action research. Okay, yang cikgu boleh innovate for your subject. Ini dia. So, tak payah contoh. Kan kita kata, okay, activity one. Okay, macam mana cara nak buat? Diterangkan. Ya, yeah, diterangkan cara nak buat step by step. Kan? Kemudian dia bagi tahu, okay, risk low, time index medium, cost index low dan sebagainya. Okay. Dia dah boleh. Macam mana cara nak gunakan video? Okay, description and purpose of activity dan cara nak buat dan sebagainya, semua diterangkan dengan detail, step by step. Mungkin cikgu boleh pergi sekolah cikgu ada PLC kan, kumpulan cikgu. Jangan belajar sorang-sorang cikgu benda ni. Okay, kita boleh kaedah jigsaw juga. Kan, ambil beberapa teknik ni, satu kumpulan, expert group, study betul-betul dan you boleh bentang secara jigsaw. Jadi, don't do this alone. Yeah? Don't do this alone, yes. You need to have a support group. Yes, sekarang kat sekolah panitia kan. Jadi kita tak dapat bersemuka. Sekarang nak discussion sangat easy. Kita bincang dekat Google Meet saja. Kan, cuma kita apa beri masa kita study. Jadi benda-bendanya, bahan-bahannya kita dah sediakan. Inilah cara nanti cikgu boleh embark on your projects ya, on your PLC program dekat sekolah cikgulah. Ya.
So saya rasa mungkin mencukupi untuk saya sharekan setakat tu. So malam ni kita dah lebih masa, Prof. Tak apa, tak apa. Saya okey okay je, tapi saya ajak cikgu semua lah. Semua penat dengan PDP-nya, dengan apa PDPR-nya. Itu sebab mereka memang request Prof buat waktu malam. Biasa bila siang, dia orang kata dia orang ada kelas, kan? Petang pun ada mesyuarat. Jadi saya memang semua live saya buat waktu malam. Ni cikgu-cikgu lepas main syak, dia relax-relax, boleh bersama saya. Jadi Alhamdulillah sebab masa begitu mencemburui. Jadi sebenarnya apa yang kita nak buat pada malam ini, saya nak gunakan konsep AIDA sebenarnya. AIDA tu A tu stands for awareness. Malam kita pakai awareness supaya cikgu-cikgu di luar sana ada interest. Ada macam keterujaan. Ini kita nak bagi jentik sikit keterujaan supaya keterujaan ni, sebab kita ni kalau macam nak buat kerana terpaksa tak seronok, macam diarahkan kena buat, jadi tak seronok. Okay? Dia kena datang daripada hati tu. Bila ada interest baru kita ada desire, dia kata the burning desire tu kan. Dah ada desire tu dengan sendirinya nanti kita akan ambil action. Dia tu dia kata model AIDA tu. Saya biasa gunakan inilah untuk kita nak nak buat program ke apa-apa. Sebab macam saya selalu katalah, kalau diarah tu susah. Kita kalau macam kita daripada sendiri, sebab malam ini tujuannya supaya create awareness and interest. Supaya ada bahannya untuk cikgu explore for your own sweet time, dan insyaAllah nanti cikgu bawa bahan ini bersama kawan-kawan cikgu melalui PLC sekolah cikgu, dan cikgu boleh buat kajian tindakan and share. Kan benda-benda ni bila kita share cikgu, kita kongsikan supaya orang lain juga ikut tiru apa yang cikgu buat, ya, dan mereka juga seterusnya buat kajian tindakan jugalah. Ini yang kita kata living educational theory ni, cikgu-cikgu sendiri yang share, yang share dengan orang-orang lain how actually we do, bukannya daripada orang di luar institusi yang beritahu sepatut macam ni, sepatut macam ni. No, cikgu sendiri yang explore, yang buat, dan akhirnya cikgu kongsi kepada cikgu-cikgu lain juga, insyaAllah. Itu sebenarnya mungkin Prof, mungkin your last few things that you have, macam mana you nak sama saya cuma ada beberapa perkara yang pertama saya nak menjemput semua cikgu-cikgu yang ada di sini untuk join Facebook group Aspiring Young Academic. Di mana tu? Yang ni ya. So saya ada bagi link dalam file Word file yang saya share ni, yang ni ya. Okay. Facebook group Aspiring Young Academic, dan juga group Global Community of EduTubers, EduCreators and EduStreamers ya. So dalam group ini Aspiring Young Academic ini, saya banyak share bahan-bahan yang berguna yang boleh kita gunakan untuk PDP. Okay. So kalau cikgu join group ini, cikgu akan sentiasa mendapat maklumat-maklumat yang terkini, pendekatan-pendekatan terkini, seminar, webinar seperti ini. So ini semua sangat berguna yang boleh cikgu gunakan dalam your own teaching and learning lah. Okay. Satu lagi group adalah group juga saya dah beri link ni, Global Communities of EduTubers, EduCreators and EduStreamers ya. So dalam ni kita ada ahli-ahli kita yang aktif create content ya dalam channel YouTube masing-masing, dan mereka berkongsi apa yang mereka lakukan seperti ini ya. Contoh macam mana nak buat teleprompter guna phone. So mereka semua volunteer. Ini mereka yang aktif macam Dr. Zailah lah, yang menghasilkan konten dalam YouTube, dan mereka kongsikan kemahiran mereka, tool-tool baru yang mereka pelajari di dalam kumpulan ini. So you can find the link dalam file yang saya beri di sini ya. Saya juga menjemput cikgu-cikgu semua membaca beberapa artikel dalam blog saya yang juga saya telah berikan link dalam file di sini. Contoh jika cikgu berminat untuk mengetahui bagaimana perjalanan saya dalam online education ini semenjak tahun 1988 sehingga kini. Dan saya tulis satu artikel di sini, Why My Journey in Online Education and Why I Love It So Much. How I Leverage Online Education to Reach Out to Learners Beyond the Physical Boundary of the Classroom. Yeah.
So silalah baca artikel-artikel ini untuk mungkin hopefully mendapatkan apa ni inspirasi dan juga motivasi. Dan seperti Dr. Zailah kata tadi, ini YouTube channel saya, link juga diberikan dalam file ini, ini YouTube channel ni. So saya berjemput. Saya dah subscribe dah, bro. Subscribe, alhamdulillah. Subscribe dan like and follow. Sebab setakat ini saya dah ada 300 lebih, nak dekat 400 video. Wow. And almost very soon saya rasa akan mencapai 1 million views. Masya-Allah. Tapi dah lama dah channel ni, semenjak tahun 2009. Ya. Yeah. Wow. Dan ada banyak konten-konten di situ. Betul. Contoh how to engage on learners on in online session dan sebagainya. Tapi kena sabarlah tengok video-video tersebut, ya. Tapi itulah cara saya belajar pun, ya. Contoh macam video ni, designing online activities for small group. Ini semua webinar yang saya buat ataupun recorded video yang saya buat. Kadang-kadang ada yang pendek, ada yang panjang, untuk membantu educators around the world, bagi membantu mereka. Dan ini sebenarnya saya buat, sebenarnya misi saya sebenarnya untuk menjadi global educator, dan misi saya untuk meninggalkan bahan-bahan ini sebagai ilmu yang ditinggalkan selepas kita mati nantilah. Ya. Yeah. Ada tiga perkara yang kita bawa kan selepas kita, yang kita tinggalkan selepas kita mati, dan ini adalah antaranya, iaitu ilmu yang dapat dimanfaatkan oleh orang ramai. Bukan ustaz je lah, ya. Bukan ustaz atau ustazah aja yang boleh meninggalkan ilmu yang berguna. Tapi saya pun sama juga tu. Kita sebagai pendidik, Dr. Zailah, mempunyai peluang yang sangat besar untuk create konten seperti ini dan meninggalkan untuk orang gunakan dan memanfaatkan. Ya. Yalah, kalau penyanyi dia tinggalkan lagu-lagu kan. Kita tinggalkan video ni lah. Ya. Yeah. Kita tak ada filem-filem nak tinggalkan. Kita ada video lah tentang PMP. So itu sajalah yang saya nak sharekan. Sebenarnya memanglah ada banyak lagi, tapi insyaAllah kalau sini kita boleh ada sesi-sesi yang lain. Ini sebab permintaan ramai ni, desuk-desuk message masuk ni, doktor, bila dia dah tanya tarikh dah, sabar. Ya. Bagilah prof tu apa tu bernafas sikit. Jadi insyaAllah saya akan aturkan, mungkin the next session nanti kita akan buat, saya nak minta buat jigsaw dululah, sebab saya rasa jigsaw sangat penting, on session just on jigsaw online. Okay, ramai di luar sana saya rasa kalau tak buat jigsaw ni macam rugi sangatlah, ya. Rugi sangatlah, sebab itulah sebenarnya dia punya, macam saya kata, kalau orang ni sebenarnya dia kata induk je lah. Ibu dia. Dari segi collaboration, dari segi student engagement sesama dia, thinking engagement, itulah dia. So hopefully the next session nanti insyaAllah dipanjangkan umur, ada rezeki insyaAllah, kita akan buat session khas jigsaw online. Dulu saya banyak tour satu Malaysia, saya tunjuk macam mana buat jigsaw secara bersemuka. Jadi insyaAllah the next session nanti saya akan fokus kepada jigsaw online, insyaAllah, ya. Jadi saya sekali lagi ambil kesempatan ini nak ucapkan ribuan terima kasih, dan ucap tahniah jugalah kepada Prof. Ramai hari ini, peminat-peminatnya yang berkenalan dengan Prof. Dan ucap terima kasih dekat, saya tak terbaca lah, ya, banyak ribu juga mesej yang masuk. Nak ucapkan terima kasih kepada Prof. yang sudi menyambut, ya, WhatsApp saya, dan sudi join Dr. Zailah Live malam ini dengan tajuk pembelajaran aktif dan juga berpusatkan pelajar secara dalam talian. Sebab inilah kita guru-guru di Malaysia ini tengah struggle, ya, dengan era pandemik ini. Kita sekarang dalam dunia VUCA, dalam penuh ketidaktentuan, dan hopefully perkongsian kita pada malam ini memberikan sedikit sinar, memberikan sedikit motivasi, inspirasi kepada rakan-rakan di luar sana untuk nak masuk gear 1 ke arah online learning, ya, digital learning. Kita harap ramailah cikgu-cikgu di luar sana nanti akan gunakan some intervention yang dikongsikan oleh Prof tadi untuk anda menjalankan kajian tindakan. Wah, dia kata look forward. Bila ni? Tanya tarikh ni, bila? Sabar dulu, nanti saya akan umumkan, ya. Tapi kita ada homework lah, kan? Homework explore tadi, bahan yang dibagikan oleh Prof tadi, kan? Dan boleh bincang dan sharekan juga, ya. Sharekan juga dengan rakan-rakan cikgu di sekolah,
bincangkan, dan insyaAllah nanti kalau you ada dah mungkin cuba satu dua, tak usah banyak cikgu, satu dulu, we begin with one small step, baby step ya, 1000 steps tu dia kata begin with one baby step. Okay, nanti bila kita go to the next session, you dah ada experience, mungkin you can share, bagi feedback cikgu kepada kita, jika ada masalah mungkin nanti boleh tanyakan Prof dengan dalam next session kita insyaAllah. Jadi sekali lagi saya bagi pihak Prof ingin mohon ampun dan maaf sekiranya terdapat sebarang kekhilafan di sepanjang kami bersiaran. InsyaAllah mudah-mudahan semoga apa ilmu yang kita kongsikan malam ini dapat memberi manfaat kepada semua. Mungkin your last word, Prof? Well, saya ucapkan terima kasih kepada Dr. Zailah kerana sekali lagi apa ni menjemput saya, dan terima kasih kepada cikgu-cikgu semua. Saya harap sesi pada malam ini memberi sedikit sebanyak manfaat kepada cikgu-cikgu. A time well spent, worthwhile, apa ni orang kata, time investment. Memang ada terlalu banyak lagi pengalaman 27 tahun ni nak dikongsi dengan terlalu banyak, tapi saya rasa seperti Dr. Zailah kata tadi, kita buat sikit-sikit dan kita praktiskan, biar sedikit tetapi impactful, ya. Dan kita tak perlu terburu-buru untuk belajar banyak sangat benda. InsyaAllah kita boleh buat satu-satu pada sesi-sesi akan datang. Kemudian cikgu gunakan, amalkan, bagi feedback sejauh mana keberkesanannya, dan dari situ kita akan meningkat kemahiran kita, ya. So last kali, from my apa ni kind of last words, ada tiga benda untuk berjaya dalam online dan merasa selesa dan merasa teruja untuk membuat online ini. Pertama, kita perlu change kita punya mindset. Because for a very long time, kita dah menjadi terlalu biasa, terlalu mangli dengan face-to-face, conventional face-to-face. So, a change of mindset, itu perkara pertama yang perlu kita lakukan. Kemudian, kita perlu perlahan-lahan mendapat a new skill set, kemahiran-kemahiran baru untuk menjadi seorang online educator yang successful. Ada banyak skill, ada banyak tool yang perlu kita pelajari. Kita lakukan secara perlahan-lahan supaya kita tidak rasa overwhelmed. So, mindset, skill set. Yang ketiga adalah a tool set, a toolbox. Ya, macam tukang, orang tukang juga, dia ada toolboxnya. Dalam toolbox dia ada beberapa tools. Kita tak perlu sumbatkan toolbox kita dengan 100 tools. Hanya mungkin 10 tools, essential tools yang kita pilih sesuai dalam konteks kita, sesuai dengan subjek yang kita mengajar, sesuai dengan tahap kemahiran kita. Jadi mindset, skill set, tool set, insyaAllah dengan tiga ini kita boleh pergi jauh dan kita boleh menjadi apa yang saya panggil sebagai professional educators. Professionalism kita akan meningkat. Dan inilah kita yang ingin kita capai dalam sistem pendidikan Malaysia, di mana guru-guru kita seperti di Finland, Singapore, guru-guru yang professional. Hey, guru-guru yang professional. InsyaAllah bersama-sama kita boleh melakukannya. Seperti kata-kata peribahasa African proverbs, wow. If you want to go fast, go alone. But if you want to go far, go together. Together. Okay. Alright, itu dia kata-kata akhir daripada Prof. Abdul Karim bin Alias daripada Universiti Sains Malaysia. Diakhirkan tadi dengan mindset kita ubah, kita kena ada new skill set dan juga tool set kita. Jadi akhir kata pada saya mohon cikgu-cikgu di luar sana jaga diri. Sekarang kita COVID dah semakin mengganas dengan varian baru ni, dah tak ada gejala. Jadi berhati-hati, jaga kita punya SOP, mainkan peranan kita sebagai educators. Only education can change the world. Okay, minta kita sebagai cikgu-cikgu main peranan, kita bantu frontliners kita supaya kita dapat ya sama-sama jaga SOP, tidak ada pergerakan, especially di dalam kalangan murid-murid kita. Supaya kita punya negara kembali bebas daripada COVID, insyaAllah. Kita doakan lah ya kepada semua untuk jaga keselamatan diri. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sila daftar SPLKBM dalam link yang sediakan. Kita jumpa next time. Saya akan beri tarikhnya.
dalam Facebook saya. Thanks semua, terima kasih semua. Okay, ya. Jangan lupa subscribe Dr. Abdul Karim bin Alias dan juga YouTube saya. Kita jumpa. Assalamualaikum. Okay, waalaikumsalam. So, terima kasih Dr. Zailah. Kita jumpa lagi insyaAllah. Keep in touch.